Dasar Kebersihan Negara. Pada 3 November 2019, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah melancarkan Dasar Kebersihan Negara. Dasar ini merupakan inisiatif pihak kerajaan untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara bersih dan mewujudkan masyarakat yang membudayakan amalan kebersihan bagi menjamin kesejahteraan hidup dan kelestarian alam sekitar. Kebersihan merupakan salah satu aspek penting untuk mencapai taraf negara maju. Falsafah Dasar Kebersihan Negara. Mewujudkan sebuah negara yang bersih, mampan dan sejahtera melalui pembudayaan amalan kebersihan diri, keluarga, komuniti dan masyarakat dalam usaha melestarikan alam sekitar. Objektif Dasar Kebersihan Negara ialah meningkatkan kesedaran dan membudayakan amalan kebersihan dalam kalangan masyarakat, meningkatkan kebersihan persekitaran dan kelestarian alam sekitar, menggalakkan inisiatif sisa sebagai sumber pendapatan, waste to money, ke arah ekonomi kitaran, circular economy, memperkasakan tadbir urus dan penguatkuasaan agar lebih cekap, berkesan dan berintegriti. Antara kluster dasar kebersihan negara ialah kesedaran terhadap kebersihan, kelestarian alam sekitar, ekonomi kitaran, circular economy, tadbir urus dan penguatkuasaan, modal insan yang berkualiti dan berkemahiran. Sasaran Dasar Kebersihan Negara tahun 2030, pengurangan sisa dihantar ke tapak pelupusan dan peningkatan kadar kita semula, peningkatan kesedaran dan tanggungjawab dalam aspek kebersihan di setiap lapisan masyarakat, penurunan kes penyakit bawaan vektor, peningkatan kualiti dan kemahiran pekerja dalam sektor pembersihan, peningkatan pelibatan aktif komuniti, NGO dan pihak swasta dalam program yang dilaksanakan, peningkatan tahap kebersihan negara. Ke arah Malaysia yang bersih, indah dan sejahtera, jadilah insan yang bertanggungjawab ke atas kebersihan dan kelestarian alam sekitar. Buang sampah dalam tong sampah.